Shalom, puji Tuhan dan amat bersukacita kita bertemu lagi di dalam kebaktian online kita pada pagi ini. Saya doakan agar damai sejahtera Tuhan menyertai kalian semua di dalam setiap pekerjaan dan tidak kira di manapun kalian berada. Mari kita ambil masa ini, kita mahu siapkan hati untuk perjamuan kudus. Saya bacakan di dalam petikan di dalam buku Markus 14 ayat 22 hingga 24. Dan ketika Yesus dan murid-muridnya sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Ambillah, inilah tubuhku." Mari kita ambil roti ini bersama. Sesudah itu, ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka, dan mereka semuanya minum dari cawan itu. Dan ia berkata kepada mereka, "Inilah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang." Mari kita mengambil dari cawan ini bersama sebagai satu keluarga di dalam Kristus. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, kami bersyukur Tuhan atas kasih karunia Tuhan dan kasih setia Tuhan di dalam kehidupan setiap pribadi kami. Tuhan, kami ingin memperbaharui perjanjian kami dengan Engkau Bapa. Tuntunlah hati kami, kehidupan kami Tuhan. Kami ingin serahkan hidup kami kepada Engkau sekali lagi. Dan Tuhan, biar firman Engkau yang terus menyuluh kami Tuhan, memimpin kami, menguatkan kami Bapa. Kami bersyukur atas segala kasih karunia dan berkat Engkau yang berkelimpahan. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Untuk mengikuti bimbingan Tuhan, kita perlu selalu mengingati kasih karunia dan pengorbanan Tuhan Yesus. Kita perlu memilih untuk mengikuti SOP Tuhan setiap hari, iaitu prinsip rohani. Tidak hanya menjadi pendengar firman, tetapi pelaku firman-Nya. Mari kita belajar bagaimana untuk dapat hidup dalam pimpinan Tuhan melalui kehidupan bangsa Israel. Sebelum kita mendengarkan khotbahan, di sini saya ada dua pengumuman. Yang pertama, marilah kita bersukacita memberi untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh memberi melalui bank transfer secara atas talian, Sarawak Pay dan Duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin. Sesungguhnya, setiap kesempatan untuk memberi merupakan anugerah daripada Tuhan. Pihak gereja mengucapkan terima kasih dan kiranya Tuhan yang memberkati kalian dengan berkelimpahan. Yang kedua, doa merupakan senjata dan nafas rohani bagi orang yang percaya. Ayuh, marilah kita menikmati keistimewaan ini dan datang bersama sebagai keluarga besar di dalam Yesus Kristus ke mesbah doa pada 11 Februari hari Jumaat jam 8 malam. Sekian sahaja pengumuman untuk minggu ini. Tuhan memberkati. Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Bertemu kembali kita dalam kebaktian online pada hari ini. Dan saya rindu pada pagi hari ini untuk menjemput kita memuji Tuhan dan menyembah Tuhan bersama. Haleluya. Na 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 na.
Haleluya. Haleluya. Segala puji syukur kita kepada Tuhan. Karena Dia, Yesus Kristus, yang layak kita tinggikan dan kita muliakan dalam hidup kita. Haleluya. Dan saya percaya dalam kehidupan kita, anugerah Tuhan adalah anugerah yang terbesar dalam hidup setiap kita. Pada hari ini, kasih Tuhan dan juga rahmat Tuhan tidak pernah berkesudahan mengalir dalam kehidupan setiap kita. Dan pada pagi hari ini, saya rindu untuk menjemput kita agar kita terus menyerahkan hati kita kepada Tuhan, mengangkat tinggi nama-Nya dalam kehidupan kita.
Selamat pagi semua. Terima kasih kerana mengikuti kebaktian online kita pada pagi ini. Penyertaan anda semua tidak pernah sia-sia apabila kita mendekat pada Tuhan dengan firman-Nya. Pada minggu lepas kita telah mendengar firman Tuhan yang telah disampaikan bertajuk kekudusan dari rujukan bilangan 5 dan 6 dari siri Kobahan Teguh Bersama. Terdapat 4 perkara yang diajarkan pada minggu lepas, iaitu dosa membawa akibat. Kita perlu memutuskan dosa agar kita dapat hidup dalam kekudusan dan menerima urapan Tuhan. Minggu ini kita akan meneruskan siri Kobahan Teguh Bersama yang bertajuk mengikuti pimpinan Tuhan dari rujukan bilangan 9 ayat 1 hingga 22. Namun kita akan sama membaca daripada beberapa ayat dari bilangan 9 ayat 1 hingga 22 sahaja. Ayat pertama, Tuhan berfirman pada Musa di padang gurun Sinai pada bulan pertama tahun yang kedua sesudah mereka keluar daripada tanah Mesir. Orang Israel harus merayakan Paskah pada waktunya. Pada hari yang ke-14 bulan ini, pada waktu senja, haruslah kamu merayakannya pada waktu yang ditetapkan. Menurut segala ketetapan dan peraturannya, haruslah kamu merayakannya. Lalu Musa menyuruh orang Israel merayakan Paskah. Maka mereka merayakan Paskah pada bulan yang pertama, pada hari yang ke-14 bulan itu, pada waktu senja, di padang gurun Sinai, tepat seperti yang diperintahkan Tuhan pada Musa. Demikianlah dilakukan orang Israel. Lalu jawab Musa kepada mereka, "Tunggulah dulu, aku hendak mendengar apa yang akan diperkatakan Tuhan mengenai kamu." Lalu berfirmanlah Tuhan pada Musa, "Katakanlah kepada orang Israel, apabila salah seorang di antara kamu atau keturunanmu najis oleh kerana mayat ataupun berada dalam perjalanan jauh, maka ia harus juga merayakan Paskah bagi Tuhan. Pada bulan yang kedua, pada hari yang ke-14, pada waktu senja, haruslah orang-orang itu merayakannya, beserta roti yang tidak beragi dan sayur pahit, haruslah mereka memakannya. Janganlah mereka meninggalkan sebahagian daripadanya sampai pagi, dan satu tulang pun tidak boleh dipatahkan mereka. Menurut segala ketetapan Paskah, haruslah mereka merayakannya. Ada kalanya awan itu tinggal dari petang sampai pagi. Ketika awan itu naik pada waktu pagi, mereka pun berangkatlah, baik pada waktu siang, pagi, baik pada waktu malam. Apabila awan itu naik, mereka pun berangkatlah. Beberapa lama pun juga awan itu diam di atas kemah suci, baik 2 hari, baik sebulan ataupun lebih lama. Orang Israel tetap berkemah dan tidak berangkat. Tetapi apabila awan itu naik, barulah mereka berangkat. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di syurga, kami bersyukur dapat kembali bertemu dalam kebaktian doa dan juga online kami hari ini. Kami berdoa supaya Engkau mempersiapkan umat Engkau untuk mendengarkan firman Tuhan ini. Supaya oleh Roh Kudus Engkau berbicara dan memberi pengertian yang mendalam terhadap firman Engkau. Kuduskan hati kami, buatkan hati kami berkobar-kobar untuk mendengar firman Engkau Tuhan pada pagi ini. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Dari buku Bilangan mencatatkan bagaimana Israel gagal mempercayai janji-janji Tuhan. Akibatnya mereka mengembara di padang pasir selama 40 tahun. Umat Israel mempunyai peluang terbaik untuk berjaya kerana Tuhan memimpin mereka. Tapi mereka tidak percaya. Itulah yang menyebabkan kejatuhan mereka. Begitu juga walaupun masa depan kelihatan tidak pasti, Tuhan memimpin kita dari hari ke hari. Dari jalan ke hadapan adalah jelas dan pasti apabila kita percaya dan taat kepadanya. Jadi marilah kita saling mendorong satu sama lain dan kita akan menjadi teguh bersama. Ada 3 perkara dalam hal mengikuti pimpinan Tuhan. Yang pertama, Paskah. Dalam ayat yang kedua, suruhlah orang Israel merayakan Paskah pada masa yang ditetapkan. Yesus, anak domba Paskah. Orang Israel harus merayakan Paskah pada masa yang ditetapkan. Ini adalah hari yang ke-14 pada bulan pertama yang diadakan setiap tahun. Ia adalah untuk mengingati pembebasan mereka. Yesus, anak domba Paskah yang benar. Dalam Yohanes 1 ayat 29, pada keesokannya harinya Yohanes melihat Yesus datang padanya dan ia berkata, "Lihatlah anak domba Allah yang menghapuskan dosa dunia." Lukas 22 ayat 7 hingga 8, 14 hingga 21. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, iaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, "Pergilah, persiapkanlah penjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan." Dalam Matius 26 ayat 18 hingga 19, 26 hingga 28, jawab Yesus
Pergilah ke kota kepada si Anu dan berkata kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Ke dalam rumahmu lah aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku. Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus pada mereka dan mempersiapkan Paskah. Kita merayakan perjamuan untuk mengingati Yesus dan mengisytiharkan Yesus Kristus. Perjamuan adalah masa suci persekutuan dengan Tuhan, di mana orang percaya mengingati pengorbanan Yesus di kayu salib. Dalam masa penyembahan yang kudus ini, orang yang percaya memperingati kematian Tuhan melalui doa dan mendiam diri. Ia disertai dengan mengambil sekeping roti kecil dan meminum air anggur. Walaupun ia kelihatan ringkas, terdapat begitu banyak yang terkandung di dalamnya yang Tuhan telah sediakan untuk orang percaya di dalam persekutuan. Tujuan persekutuan adalah untuk menerima dari Kristus makanan, kekuatan, harapan dan sukacita. Dalam ayat 1 Korintus 11 ayat 23 hingga 26, sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah kuterima dari Tuhan, iaitu bahawa Tuhan Yesus pada malam waktu yang diserahkan mengambil roti, dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya dan memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Demikianlah juga ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya, menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Dalam Bilangan 9 ayat 6 hingga 11, kalau salah seorang di antara kamu atau keturunanmu najis oleh kerana mayat ataupun berada dalam perjalanan yang jauh, juga perlu mengambil perjamuan. Kenapa? Kerana ia adalah perayaan besar untuk mengingati pembebasan mereka. Saudara-saudari, perjamuan adalah peringatan bahawa melalui Kristus dosa-dosa kita dibebaskan dan diampuni. Kerana melalui darah Kristus kita menjadi bersih. Perjamuan adalah pusat kepada iman kita pada Kristus. Oleh itu, kita menganggapnya sangat penting. Dalam ayat 13, jika seseorang yang suci dari segi upacara dan tidak dalam perjalanan yang jauh, tidak merayakan Paskah, mereka harus disingkirkan daripada bangsanya kerana tidak mempersembahkan korban pada Tuhan pada masa yang ditetapkan. Mereka akan menanggung akibat dosa mereka. Saudara-saudari, perjamuan adalah untuk setiap orang yang beriman, orang asing dan orang asal yang dilahirkan. Ia adalah bahagian yang terpenting dalam kepercayaan dan ibadah orang yang percaya. So, poin yang kedua, perintah Tuhan. Percaya dan taat pada perintah Tuhan. Dalam ayat 5, 8, 18, 19, 20 dan 21. Dalam ayat 5, maka mereka merayakan Paskah pada bulan pertama, pada hari yang ke-14 bulan itu, pada waktu senja di padang gurun Sinai, tepat seperti diperintahkan Tuhan pada Musa. Demikianlah dilakukan orang Israel. Lalu jawab Musa pada mereka, tunggulah dulu, aku hendak mendengar apa yang akan diperintahkan Tuhan mengenai kamu. Atas titah Tuhan orang Israel berangkat, dan atas titah Tuhan juga mereka berkemah. Selama awan itu diam di atas kemah suci, mereka tetap berkemah. Saudara-saudari, kita percaya dengan mematuhi firman-Nya yang diwahyukan kepada kita. Pusatkanlah Alkitab dan taat pada Alkitab. Kita membaca dan memahami bagaimana untuk hidup dalam hubungan intim dengan Tuhan, di mana kita taat bukan sebagai pilihan, tetapi di dalam kasih, penghormatan dan kepercayaan pada Tuhan. Kita mentaati Tuhan dalam apa yang dinyatakan dengan jelas. Kita mematuhi firman Tuhan dalam terang Kristus yang memberi kita pemahaman baru tentang perjanjian lama dan cara menerapkan prinsip firman Tuhan. Mereka yang percaya pada Tuhan akan sentiasa menikmati kedamaian yang sempurna. Kerana apabila kita memandang padanya, kita akan menjadi berseri-seri. Wajah kita tidak akan luntur. Seperti dalam buku Mazmur 34 ayat 5, tujukanlah pandanganmu padanya, maka mukamu akan berseri-seri dan tidak akan malu tersipu-sipu. Dalam Mazmur 125 ayat 1, orang yang percaya pada Tuhan adalah seperti gunung Zion yang tidak goyang, yang tetap untuk selama-lamanya. Saudara-saudari, jelas sekali bahawa jika Anda percaya, Anda akan beriman kepadanya. Jika Anda percaya kepadanya, akhirnya Anda akan percaya pada firman-Nya. Yohanes 14 ayat 1, Yesus mengatakan, janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Amsal 3 ayat 5, percayalah pada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar pada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu.
Mempercayai dan mentaati Tuhan adalah cara kita menjalani kehidupan seharian. Kita benarkan Tuhan menentukan masa dan musim dalam kehidupan kita. Perjalanan umat Israel mengikuti tiang awan dan api adalah tentang soal ketaatan. Perintah Tuhan penting jika mereka ingin memasuki tanah perjanjian. Begitu juga kita. Kita harus mematuhi perintah dan suruhannya. Jika kita ingin tiba ke destinasi Tuhan, kita mestilah mengikuti penyataannya. Amanat agung Tuhan, visi Tuhan harus ada dalam kehidupan kita. Kita harus fokus untuk membangunkan gereja dan melaksanakan misi Tuhan, melakukan pemuridan bagi Tuhan. Amin. Walaupun Israel melihat penyataan Tuhan, mereka masih tidak taat pada Tuhan. Dan atas sebab itu, mereka tidak dapat sampai ke tanah perjanjian Tuhan. Yang ketiga, hadirat Tuhan. Dalam ayat 22, berapa lama pun juga awan itu diam di atas kemah suci, baik 2 hari, baik sebulan ataupun lebih lama, maka orang Israel tetap berkemah dan tidak berangkat. Tapi apabila awan itu naik, barulah mereka berangkat. So, bagaimana kita tinggal di dalam hadirat Tuhan? Belajar tentang keindahan berada di hadapan Tuhan. Lakukan ini dengan meluangkan masa dengan orang lain. Apabila anak-anak Tuhan bersatu, ia adalah satu berkat. Mazmur 133 ayat pertama, sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun, seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut dan meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya, seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Zion, sebab kesanalah Tuhan mentahkan berkatnya, kehidupan untuk selama-lamanya. Renungkan betapa baiknya berkat Tuhan terhadap persekutuan dalam Tuhan. Oleh itu bersatu dalam persekutuan dan di dalam ibadah yang menumpukan pada Tuhan. Sedarlah bahawa nasihat Tuhan tetap selama-lamanya. Ini bermakna tiada kerajaan ataupun rakyat yang melebihi Tuhan. Jika sesiapa membuat undang-undang menentang undang-undang Tuhan, maka undang-undang itu akan dibatalkan oleh Tuhan. Hanya hukum Allah yang akan berlaku. Dalam Mazmur 33 ayat 10, Tuhan menggagalkan rencana bangsa-bangsa. Ia meniadakan rancangan suku-suku bangsa. Tetapi rancangan Tuhan tetap selama-lamanya. Rancangan hatinya turun-temurun. Percaya bahawa Tuhan mengenali kita secara pribadi. Dalam Mazmur 139, Mazmur Daud, Tuhan, Engkau menyelidiki dan mengenal aku. Engkau mengetahui kalau aku duduk ataupun berdiri. Engkau mengerti fikiranku dari jauh. Ini adalah petikan yang indah tentang bagaimana Tuhan mengenali setiap anaknya dan bagaimana pengetahuan tentang ini terlalu sukar untuk difahami manusia. Pengetahuan Tuhan tentang manusia adalah cukup sempurna. Percayalah pada Tuhan dan tidak pada dirimu sendiri. Manusiawi akan gagal, keletihan dan berputus asa. Apabila kita perlukan mereka, mereka akan mengecewakan kita. Tetapi sebaliknya Tuhan adalah setia, yang sentiasa mengetahui apa yang kita perlukan, sentiasa bersedia dan mampu untuk membantu kita, tidak kira apa yang kita perlukan. Dalam Mazmur 146 ayat 3, jangan percaya kepada para bangsawan, kepada anak manusia yang tidak dapat memberikan keselamatan. Apabila nyawanya melayang, ia kembali ke tanah. Pada hari itu juga lenyaplah maksud-maksudnya. Berbahagialah orang yang punya Allah Yakub sebagai penolong, harapannya pada Tuhan Allahnya. Yang menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya tetap setia untuk selama-lamanya. Kehadiran Tuhan adalah gambaran peringatan yang cukup kuat bagi orang Israel. Pada waktu siang, kehadiran Tuhan dilihat sebagai tiang awan. Pada waktu malam, awan kelihatan seperti api. Dalam ayat 15, ayat 17. Percayalah pada Tuhanmu. Percayalah kepadanya melebihi kehendak kita sendiri. Seringkali kita berfikir dan kita tanya kepadanya, tapi tidak menjadi kenyataan. Atau mungkin ia mengabaikan kita. Hakikatnya, dia sentiasa memikir yang terbaik untuk kita. Apabila kita berdoa pada Tuhan dan meletakkan sesuatu tangannya, ia sama seperti menunaikan cek. Jadi apabila kita percaya kepadanya dan meletakkan hidup kita kepadanya, apa jua cabaran yang kita hadapi di tangannya, kita akan berhasil. Mungkin tidak mengikut keinginan kita sendiri, tetapi tidak seperti yang kita bayangkan, tapi akan menjadi lebih baik daripada apa yang kita harapkan. Dari kesimpulannya saudara, untuk kita mengikuti pimpinan Tuhan, teruskan mengingati rasa syukur pada Tuhan Yesus Kristus, anak domba Paskah kita, mendapat pengampunannya apabila kita berbuat dosa. Maafkan orang lain apabila mereka berbuat dosa terhadap kita. Pilih
untuk mengikuti SOP Tuhan setiap hari, prinsip operasi rohani. Jangan hanya menjadi pendengar firman Tuhan, tetapi amalkan firman-Nya dan tinggal dalam lingkungan awan pada siang hari dan api pada waktu malam, sama seperti diam dalam lindungan Tuhan, dan Yesus akan hidup dalam kita melalui Roh Kudus. Perkataan awan adalah manifestasi kehadiran Roh Kudus. Contohnya di Gunung Sinai, di mana umat Tuhan berada, kehadiran Tuhan itu ada. Apabila kita berkumpul, Tuhan ada di sana. Kita perlu untuk mencari apapun cara untuk kita mengekalkan persekutuan kita dalam Kristus dan bukan untuk mengabaikannya. Orang Ibrani tahu apa yang mereka telah alami nenek moyang mereka dalam perjalanan mereka di padang gurun. Pasca di Mesir, menyeberangi Laut Merah, pengalaman di padang gurun selama 40 tahun, melihat tiang awan dan api, penyediaan roti mana, limpahan air daripada batu, semuanya telah mereka lihat. Tapi satu perkara yang mereka perlu lihat, iaitu Yesus di dalamnya. Saudara-saudari, sebagai orang Kristian dalam Perjanjian Baru, Yesus Kristus tidak langsung dikenal, tetapi ia adalah tiang awan dan api untuk semua kita yang percaya. Secara ringkasnya, mari kita sekali lagi, kita ingin rayakan Kristus yang pertama dalam perjamuan. Yang kedua, amalkan firman Tuhan. Yang ketiga, kita sentiasa di hadapan Tuhan untuk kita memperolehi pimpinannya dan menjadi teguh bersama. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami bersyukur kerana firman Engkau cukup mulia untuk kami hormati dan taat. Kami percaya firman-Mu pada Musa dan umat Israel cukup jelas untuk kami setia merayakan Paskah, mentaati perintah Engkau dan tinggal dalam hadirat-Mu. Engkaulah yang memberikan kemenangan dan melindungi kami pada hari percobaan kami, bahawa Engkau akan memberikan kami jalan keluar setiap kali kami melaluinya dan kami dapat menanggungnya. Pujian bagi Engkau Tuhan yang telah memberikan segalanya, diberikan segala kuasa di syurga dan di bumi. Tuhan, kami juga berdoa supaya Engkau juga menyatakan kasih karunia-Mu pada jemaat-Mu. Saat mereka menghadapi kesukaran dalam hidup mereka, Engkau akan menghulurkan tangan-Mu dan menolong mereka Bapa untuk keluar dari setiap keadaan mereka Tuhan. Kerana kami percaya Engkaulah Allah Tuhan kami, pembebas kami dan penebus kehidupan kami Tuhan. Kami percaya setiap kali kami tinggal dalam hadirat Engkau, Engkau akan bersama dengan kami dan menebus setiap percobaan, setiap tentangan dan Tuhan halangan dalam kehidupan kami. Engkaulah kemenangan kami Tuhan pada hari ini Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami serahkan semua Tuhan dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Terima kasih kerana setia menyertai kebaktian online kami sehingga akhir. Sekiranya anda terdorong dengan firman ini, anda boleh share link ini dengan keluarga anda, kawan-kawan di tempat kerja ataupun jiran-jiran di tempat anda tinggal. Sekian, terima kasih. Tuhan memberkati semua. Pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku, tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadirat-Mu nyata menenangkan jiwa, tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku. Kuatku, Kau imanku, Kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya. Oh, tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku,